Assalamualaikum dan salam sejahtera Seperti biasa, saya akan mulakan video ini dengan meminta tuan-tuan untuk subscribe channel youtube.amran untuk membolehkan saya berkongsi pengalaman, pendapat dan juga pandangan tentang suasana politik di negara kita pada hari ini Dalam video kali ini, saya nak berkongsi saya nak mengimbau semula satu kenangan di mana bagaimana saya bermulanya bertapak dalam dunia politik tanah air menerusi penibatan saya dengan parti DAP yang saya gelarkan sebagai Developer Action Party. Cerita ini bukanlah menarik sangat. Tetapi, saya merasakan banyak unsur-unsur pengajaran, unsur-unsur kebenaran yang akan saya ceritakan dalam video kali ini. Segala-galanya bermula selepas saya dipecat oleh utusan Melayu Malaysia Berhad sebagai wartawan. Itu saya dah cerita dah dalam video sebelum ni. Tetapi selepas saya dipecat dalam tak silap saya dalam 2 minggu selepas itu Lim Kit Siang. Lim Kit Siang sendiri call saya dan ajak berjumpa. Saya pun agak terkejut kerana kenapa dia sibuk sangat nak jumpa dengan saya tapi saya terimalah dan nak jumpa kan. Saya pun jumpa, jumpa dia di pejabat uh, DAP pada ketika itu di Petaling Jaya. Dalam perjumpaan tersebut, dia seolah-olah melahirkan rasa simpati terhadap apa yang berlaku pada saya. Rupa-rupanya, saya dimaklumkan oleh beliau bahawa dia nak gunakan isu pemecatan saya ni untuk modal politik dia. Saya kata kepada dia, jangan. Saya kata jangan gunakan isu pemecatan saya di utusan untuk modal politik DAP kerana itu adalah satu perkara yang melibatkan antara hubungan industri. Dan saya tak mahu itu dipolitikkan. Jadi, Nikit Siang agak terkejut ketika itu dan hanya meminta saya untuk uh, mengendalikan akhbar DAP bernama Roket yang mana saya menjadi pengarangnya lebih kurang setahun. Atas, mungkin, atas uh, faktor kecemalangan saya dalam mengendalikan Akbar Roket tu, maka saya ditawarkan untuk kembali ke Pulau Pinang dan menjadi pegawai khas Lim Gon Eng. Pegawai khas Kota Menteri lah. Di tingkat 28 Komta. Bangunan paling tinggi sekali di Pulau Pinang. Di situ, saya ambil peluang. Saya ambil peluang untuk saya lihat sendiri. Sebab, bila kita berjawatan pegawai khas ni, kita ada segala akses kepada segala perkara dan saya ambil peluang untuk saya lihat sendiri betapa DAP ini macam mana dia berkuasa di Pulau Pinang, adakah betul-betul sebuah parti yang resis atau tidak dan sebagainya. Dan saya anggap ini adalah satu peluang yang mana saya ni boleh saya kategorikan dalam golongan yang bertuah kerana saya dapat peluang untuk bersama dengan parti AMNO menerusi utusan sebelum ini dan selepas itu saya bergaul pula dengan parti DAP dengan menjadi pegawai khas kepada Lim Guan Eng. Sebenarnya saya menjadi pegawai khas tak lama walaupun kontrak dalam surat yang saya terima daripada kerajaan negeri adalah untuk tempoh 2 tahun tapi saya jadi pegawai khas tak silap saya dalam beberapa bulan je mungkin dalam 4, 5 ataupun 7 bulan saja kerana saya telah mendapati saya telah nampak betapa kerajaan negeri Pulau Pinang ditakbir oleh bukan oleh Pakatan Rakyat ketika itu tetapi oleh satu parti saja iaitu parti resis lagi Chauvinis yang tunduk akur dan menyembah kepada pemaju dan bukannya lagi kepada rakyat seperti yang diwawarkan pada umum di tingkat 28 komta saya sering mengikuti Lim Guan Eng ke banyak majlis ke banyak tempat dan akhirnya saya menyimpulkan bahawa Lim Guan Eng bukan Ketua Menteri untuk semua kaum Lim Guan Eng hanyalah berjumpa dengan orang Melayu untuk tujuan-tujuan politik untuk perkara-perkara yang melibatkan kepentingan dan keuntungan politik tetapi beliau tidak langsung melayan kehendak dan juga keperluan orang Melayu. Guan Eng tak pernah pergi makan kedai Melayu. Dan daripada situ, atas dasar-dasar yang dia buat dan apa yang DAP buat di Pulau Pinang, saya terus mengimpulkan bahawa DAP adalah sebuah parti untuk satu bangsa sahaja. Dan Ketua Menteri Pulau Pinang ketika itu Lim Guan Eng bukan Ketua Menteri untuk semua kaum. Dan orang kerana itu saya berasa kecewa kita diwawarkan dalam media dan sebagainya kononnya DAP mentadbir Pulau Pinang dengan begitu jaya sekali tanpa mengira kaum dan sebagainya tetapi sebenarnya sebagai pegawai khas saya mendapati Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng pada ketika itu bukan Ketua Menteri untuk semua kaum untuk satu bangsa saja bangsa mana saya pasti tuan-tuan juga faham dan lebih daripada itu antara penyebab utama yang saya meletakkan jawatan sebagai pegawai khas kepada Ketua Menteri Pulau Pinang ini adalah saya nampak pentadbiran kerajaan negeri Pulau Pinang di bawah teraju DAP tidak mempunyai roh Melayu. Kalau tuan-tuan dapat lihat ataupun kita ingat kembali bekas timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang dahulu. tak silap saya Datuk Dr Mansor Osman pernah berkata, pernah berkata secara Uh, langsung dalam rakaman yang entah macam mana boleh didedahkan yang menggambarkan Linggo Eng ini sebagai CAT, Koki, Ergen dan Tokong. Memang saya bersetuju dengan pendapat Dr. Mansur kerana memang Guan Eng mengamalkan pemerintahan ala-ala Koki, Ergen dan Tokong. Kita dapat lihat betapa Guan Eng pecah perintah dalam pentadbiran Pulau Pinang di mana dia sebagai Ketua Menteri jaga satu kaum. Timbalan Ketua Menteri, dua, jaga Melayu. Dan Timbalan Ketua Menteri, uh, seorang lagi, yang uh, banyak dikaitkan dengan LTTE dan sebagainya, menjaga kaum India sahaja. Kita dapat lihat di sini, segala-gala percaturan itu telah diatur oleh lingkungan sendiri sebelum mesyuarat ESCO pada yang dilakukan seluruh mingguan. Dan sebab itulah, saya berpendapat kenapa Dr. Mansur menggelarkan Linggo Eng sebagai koki ergot on tokong. Kerana semuanya telah diputuskan dalam mesyuarat mingguan DAP yang berlaku pada hari Jumaat sebelumnya yang akan dibawa kepada mesyuarat ESCO pada hari Rabu dan semuanya telah diset, telah diputuskan dan ESCO-ESCO yang ada termasuk Timbalan Ketua Menteri itu sendiri hanyalah pelaksana pada satu agenda yang tidak langsung membawa uh, tujuan polisi kepada semua kaum sebaliknya hanya untuk satu kaum saja iaitu kaum-kaum majoritinya adalah penyokong DAP daripada situ saya pun dah malas saya dah muak, saya dah lebih kurang menyesal juga menerima tawaran pegawai khas ke Ketua Menteri itu lepas itu saya pun kembali semula ke, ke KL saya berpindah daripada Pulau Pinang kembali semula ke KL dan saya dah tak malas nak ambil pot pasal DAP ini telah saya mengenali BAP secara ah, rasis ah, semasa memerintah Pulau Pinang, jadi saya balik ke KL, saya buat bisnes, saya ah, ada untung sikit dan sebagainya. Jadi saya menyambungkan pelajaran saya ke peringkat ah, sarjana, saya buat MBA di UK lebih kurang dalam ah, hampir dua tahun. Lepas itu saya kembali semula ke ah, KL dan duduk di, di rumah saya di, di, di KL. Selepas itu, saya bekerja di Malaysia Kini. Saya ditawarkan jawatan uh, penolong pengarang uh, untuk uh, meja Bahasa Melayu. Dan saya bekerja di Malaysia Kini selama hampir uh, dua tahun juga. Sehinggalah saya dipanggil oleh Tony Pua untuk mengadakan satu pertemuan di PJ tidak lama selepas itu. Saya agak terkejut juga kerana Tony menawarkan saya untuk mengendalikan uh, pasukan publicity. DAP untuk Bahasa Melayu Pada ketika itu Saya digambarkan Satu keadaan yang Sangat teruk Beliau merayu kepada saya Tony kata kepada saya Kalau saya tak tolong kali ini Undi-undi Melayu akan Hilang daripada pembangkang Dan Negara akan mempunyai Satu pasukan pembangkang yang lemah Dan tidak mampu untuk membuat check and balance kepada kerajaan uh, sedia ada. Pada ketika itu saya seorang yang percaya kepada check and balance dan saya pun tak nak Malaysia ini mempunyai uh, pasukan ataupun uh, pembangkang yang lemah kerana akhir uh, tidak tidak ada check and balance ini akan meruntuhkan banyak aspek uh, demokrasi di negara ini. Jadi saya atas net itu saya bantulah DAP ini dalam publicity Melayu dengan saya membuat kritikan. Ke atas dasar-dasar kerajaan yang tidak memberi manfaat kepada rakyat. Apa yang saya uh, temui ketika saya uh, menjawat jawatan uh, Ketua Publicity Melayu di AP di ibu pejabat di AP di Jalan Pudu, saya mendapati ia bukan sekadar satu kritikan tetapi lebih kepada fitnah untuk menjatuhkan kerajaan sedia ada sebelum PRU 14. Ini yang saya rasa salah, ini yang saya rasa Uh, bengang saya dan saya rasa muak kerana saya tidak menyangka saya akan dibawa untuk ke satu agenda fitnah permainan politik fitnah dia main kalau DAP semata-mata untuk memenangi PRU14 pada ketika saya setai itu DAP sebagai pembangkang dalam keadaan yang sangat lemah kerana ketika itu belum ada lagi uh, deklarasi rakyat uh, pertemuan di antara DAP Kik Siang dengan Tun Mahathir dan sebagainya sehingga membawa kepada penubuhan Pakatan Harapan. Ketika itu tak ada lagi. Dan DAP berada dalam keadaan yang sangat lemah dan pada ketika itu jika keadaan berterusan saya percaya DAP Malaysia akan mempunyai satu pasukan pembangkang yang lemah dan ini tidak baik untuk negara. Jadi saya terima, saya terima tawaran Tony Pua itu dan saya membuat kerja saya untuk mengkritik dasar-dasar kerajaan demi untuk manfaat rakyat. Tetapi, pada ketika saya membuat kerja itu, beberapa bulan terakhir sebelum PRU14, saya mendapati kerajaan semasa ketika itu, iaitu Barisan Nasional, ada kemungkinan untuk kalah. Dan mereka ini, DAP ini dan juga Pakatan Harapan, pastinya semua tahu dah bahawa DAP mengapalai Pakatan Harapan, akan menang balik PRU14. Dan ini menyebabkan saya membuat satu sidak akhbar untuk memberitahu rakyat Malaysia agar tidak menyokong DAP, agar tidak mengundi logo Pakatan Harapan kerana DAP akan mengusahai negara ini dan itu pastinya tidak baik untuk rakyat Malaysia. Antara sebab saya tidak menyokong DAP untuk menjadi kerajaan. Agak pelik kan? Bila seorang ahli DAP tak sokong partinya untuk jadi kerajaan. Agak pelik. Tetapi bagi saya, DAP tidak boleh dibiarkan untuk menjadi kerajaan pada ketika itu kerana Pakatan Harapan tidak akan mampu untuk menunaikan manifesto-nya. Saya bagi satu contoh. Pada ketika mereka galak untuk memainkan kolonial GST akan dihapuskan sebagainya, saya jumpa dengan Tony. Saya tanya dengan Tony direct. Saya tanya kepada muka dia. Kalau you nak hapuskan GST, GST ketika itu menjana lebih kurang pendapatan, uh, lebih kurang, lebih 40 bilion setahun kepada kerajaan kepada negara saya tanya dia macam mana you nak gantikan GST yang akan hilang jika you hapuskan skim cukai tersebut dia garu kepala muka berkerut untuk beritahu saya dan pada ketika itulah saya mengetahui saya mulai sedar bahawa DAP Pakatan Harapan menipu rakyat dalam usaha mereka untuk menghapuskan GST dan akhirnya akhirnya ZST dihapuskan. Kita ingat dah tak ada lah. Cukai-cukai dan sebagainya ni. Tapi digantikan pula dengan SST. SST yang lebih membebankan. SST yang 10%, campur 6%, lebih tinggi daripada GST pada ketika itu. Itu satu. Keduanya, saya tak boleh nak sokong DAP untuk jadi kerajaan kerana saya kenal mereka-mereka semua ini. Mereka ini tidak ada keupayaan, tidak ada upaya untuk menjadi pemimpin negara kita ini. Bolehlah jadi pemimpin parti. Bolehlah jadi pemimpin setakat kerajaan negeri. Mungkin boleh. Tapi untuk memerintah negara, mereka tidak ada kepayaan. Mereka selalu membandingkan. Bandingkan dengan kejayaan Pindang dan sebagainya. Come on. Pindang itu telah maju sebelum DAP datang lagi. Dan dan selepas itu, Lim Goh Eng menjadi ketua menteri yang pertama daripada DAP di Pulau Pinang. Kerja je, jual tanah, jual tanah, jual tanah segala-galanya. Sebab itulah DAP akhirnya digelar sebagai Developer Action Party kerana terlalu ngam sangat dengan pemaju. Maju nak tanah, nak bina hartanah, nak bina rumah, nak bina kondor dan sebagainya. Jadi, Lim Gok Eng selaku Ketua Menteri memudah carakan penjualan tanah ini untuk mengaut keuntungan dan pendapatan pada kerajaan negeri. Negeri dah maju. Buat apa lagi nak uruskan dengan dengan begitu... Bukanlah Godling Goen seorang ketua menteri... Yang berjaya membawa Pulau Pinang... Daripada negeri yang mundur... Pada negeri yang maju. Negeri yang mana maju. Jadi apa yang dia buat ialah... Jual segala aset-aset Pulau Pinang. Jual segala-gala tanah Pulau Pinang. Sehingga akhirnya... Menyebabkan banjir yang besar di Pulau Pinang. Sebab itulah tuan-tuan tengok... Bila dia jadi menteri kewayangan pula... Kerja dia jual aset juga. Saya dah pesan. Saya dah pesan mereka ini, Lim Guan Eng, pimpinan-pimpinan DAP ini tidak ada kualiti, tidak ada upaya untuk menjadi menteri-menteri di Malaysia ini. Tapi pada ketika itu, malangnya ramai yang tidak mendengar nasihat saya dan masih lagi mengundi Perkataan Harapan sehingga membolehkan mereka menang pada Pari 14 dan menjadi kerajaan. Sebab ketiga yang saya tak boleh nak sokong DAP menjadi kerajaan adalah kerana mereka ini hanyalah parti ataupun kerajaan untuk satu kaum saja. Seperti yang saya katakan tadi, Pulau Pinang, Ketua Menteri Pulau Pinang untuk satu kaum saja. Di mana mereka akan membuat segala-gala dasar, perancangan, pelaksanaan agenda dan sebagainya untuk kaum-kaum bangsa di EP saja. Itu akan menyebabkan Melayu marah, kaum-kaum Melayu marah dan akhirnya akan menyebabkan negara menjadi tidak stabil. Itu yang saya tak nak. Saya nampak sebagai ahli dalam DAP, orang dalam DAP, yang juga saya adalah timbalan pengurusi biru di DAP nampak bahawa DAP ini tidak boleh dibiarkan menjadi kerajaan kerana bila mereka jadi kerajaan mereka lebihkan satu kaum kaum-kaum lain terutama kaum majoriti di negara ini akan menjadi marah dan sebagainya itu yang saya nampak dan DAP telah menjadi abang besar kepada Pengatang Harapan betul, memang betul sebelum ini PKR mempunyai kerusi yang paling banyak dalam Pengatang Harapan kemudian DAP, kemudian uh, Bersatu, dan kemudiannya PAN yang menjadi balansi DAP. Tetapi, walaupun PKR mempunyai kerusi yang paling banyak, tetapi Anwar Ibrahim begitu takutkan DAP. Kerana hanyalah DAP sahaja yang boleh menentukan Anwar Ibrahim sama ada akan menjadi Perdana Menteri seterusnya atau tidak. Tetapi itu semua telah menjadi satu sejarah. Kerana DAP dan juga Anwar Ibrahim sendiri telah terkeluar daripada kerajaan dan telah menjadi pembangkang pada sidang dewan rakyat yang akan bersidang pada 18 Mei akan datang. Jadi tuan-tuan, apabila saya bercerita begini, saya harap orang rakyat Malaysia akan faham tentang apa yang berlaku di Malaysia sejak 22 bulan yang lalu semenjak Pakatan Harapan berjaya memenangi PRU14. Jadi jadi saya nak berpesan kepada semua rakyat Malaysia tak kira bangsa Melayu, Cina, India dan sebagainya agar tidak lagi memberikan undi anda kepada DAP ataupun parti-parti yang berskongkong dengan DAP. Bagaimana caranya untuk kita menyedarkan rakyat agar tidak lagi menyokong DAP dan juga sekutu-sekutunya. Satu je cara. Kita menceritakan kebenaran. Kita menceritakan kebenaran apa yang telah berlaku semasa DAP menjadi kerajaan dan terpulanglah kepada rakyat untuk menilai untuk untuk kita mengambil iktibar daripada apa yang telah berlaku pada negara ini sepanjang 22 bulan yang lalu apabila DAP menjadi kerajaan menjadi pemerintah di Putrajaya saya harap kita akan terus memperkasihkan kebenaran dan insya-Allah saya akan terus meledahkan kebenaran-kebenaran ini saya akan terus mempromosi kebenaran ini agar negara kita dapat diselamatkan daripada sebuah kerajaan yang bersama-sama ataupun dikepalai oleh DAP. Sekian saja video saya pada kali ini. Saya ambil kesempatan ini mengucapkan selamat berpuasa kepada seluruh umat Islam dan bertabahlah ketika kita berada di musim PKP dan juga dalam kita menentang COVID-19 yang saya pun sendiri tidak pasti berapa lama kesannya ataupun sejauh mana kesannya kepada penduduk di negara ini. Insyaallah kita bertemu lagi dalam video akan datang. Sehingga itu saya ucapkan selamat berpuasa kepada seluruh umat Islam dan juga kita mematuhi perintah kawalan pergerakan ini sehinggalah kerajaan akan melonggarkannya Insyaallah pada satu hari nanti. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.